Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah, syukrunillah. Kita masih diberi kesempatan untuk meneruskan siri kuliah tadabbur surah Yasin berdasarkan kepada buku Al-Quran yang berhikmah. Tuan-tuan dan puan-puan, insya-Allah kita akan menyambung kuliah yang lalu, iaitulah tadabbur ayat 3 daripada surah Yasin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innaka laminal mursalin. Sesungguhnya engkau benar-benar dari kalangan para rasul. Jadi ayat ketiga ini menjelaskan tentang kenabian ataupun kerasulan Nabi SAW. Jadi itu penjelasannya, bahawa Nabi SAW itu benar-benar seorang dari kalangan para rasul. Dan baginda sallallahu alaihi wasallam adalah rasul terakhir untuk menyempurnakan Islam kepada seluruh umat manusia. Perutusan Nabi sallallahu alaihi wasallam bermula di saat mana? Di saat turunnya Al-Quran. Turunnya Al-Quran yang disebut di dalam bulan Ramadan itu membawa hidayah, petunjuk kepada manusia. Itulah yang dijelaskan di dalam surah Al-Baqarah ayat 185. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Bulan Ramadan, bulan di mana diturunkan di dalamnya Al-Quran yang menjadi petunjuk kepada seluruh manusia dan juga menjadi penjelasan tentang petunjuk-petunjuk tersebut. Dan Al-Quran itu juga merupakan Al-Furqan, iaitulah pembeza, pemisah antara yang benar dengan yang salah, yang baik dengan yang buruk, membezakan antara cahaya dan kegelapan. Itulah sifat Al-Quran. Dalam ayat 185 ini jelas bahawa Al-Quran itu diturunkan, diberitahu diturun pada bulan Ramadan. Maka kita menyambut, itulah yang disebut malam turunnya Al-Quran itu disebut, diingati di dalam Al-Quran pada surah yang disebut sebagai surah Al-Qadar. Dalam surah Al-Qadar ini, surah 97, ya. Pada surah 97, surah Al-Qadar ini menjelaskan waktu Al-Quran itu diturunkan. Ya, ayat pertama diturunkan, itulah ayat dari surah Al-Alaq. Surah Al-Alaq ini surah 96. Ya, surah Al-Qadar 97. Jadi surah Al-Alaq ini 5 ayat awal surah Al-Alaq ini diturunkan
pada bulan Ramadan. Itulah malam diturunkan. Itulah disebut sebagai Lailatul Qadar. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Sesungguhnya kami menurunkannya, iaitulah Al-Quran itu, pada malam Qadar. Jadi kenyataan itu jelas. Itulah makna Lailatul Qadar itu. Lailatul Qadar itu, malam Qadar itu, malam diturunkan Al-Quran. Itu sebab itu kita kena faham dengan jelas, dengan benar berdasar tadabbur kepada surah Al-Qadar ini. Sebab dalam masyarakat kita, terutama masyarakat Melayu kita, baik di Malaysia, di Indonesia, di Nusantara, masih ada lagi kepercayaan yang tidak jelas. Kepercayaan yang sah tidak benar terhadap Lailatul Qadar. Mereka mengaitkan Lailatul Qadar ini dengan kepercayaan bersifat tahyul, karut, macam-macam anggapan yang diberikan kepada malam Qadar. Jadi sebab itulah dengan mentadabbur surah 97 ini, surah Al-Qadar dengan benar, insya-Allah kita akan menemui hakikat sebenarnya. Apa sebenarnya Lailatul Qadar itu? Lailatul Qadar itu ialah malam Qadar. Itulah yang Allah sebut malam diturunkan Al-Quran. Maka malam itu, kerana mulianya Al-Quran itu, itulah yang menyebabkan mulianya malam Qadar tersebut. Ini kena faham dari pendekatan itu. Dan kemuliaan itu dibuktikan dengan sebutan Allah sendiri. Bahawa Lailatul Qadr khairum min alfi syahr. Malam Qadar itu jauh kebaikannya melebihi 1000 bulan. Jadi kita kena faham gaya bahasa Al-Quran ini. Ketika Allah menyebut kalimah 1000 itu nak menggambarkan terlalu besar, terlalu banyak kebaikan Al-Quran ini. Kebaikan malam Qadar ini. Itu dia. Bukan kita nak kira nilai dia 1000 bulan, berapa tahun. Tidak. Allah nak menggambarkan betapa besarnya, jauh lebih daripada 1000. Sebab kita ni kalau sebut 1000 tu makna satu jumlah yang besar. Ini kebiasaan kita. Jadi kita kena faham dari pendekatan ini, dari sudut pandang ini. Maknanya kita tak dapat nak nilai bukan 1000 bulan. Jauh lebih besar, lebih baik daripada 1000 bulan. Itulah nak menggambarkan betapa hebatnya malam Al-Quran diturunkan ini. Jadi kehebatan itu sudah pastilah kehebatan Al-Quran itu sendiri. Sudut ini yang kita kena ambil. Jangan kita ni nak mengaitkan dengan hal-hal khurafatnya. Macam-macam hal yang diceritakan. Ya. Ini versi budaya adat Melayu ni. Nak faham Lailatul Qadar tu dengan macam-macam cerita. Maka jadilah adat kebiasaan yang disebut malam 7 likur lah. Di mana kita pasang panjut dan sebagainya. Jadi ini semua benda-benda yang tidak menepati tasawur Al-Quran. Jadi kita masyarakat di Nusantara ni kena sedarlah balik kembali. Sebab itu pentingnya kita memahami Al-Quran dengan tasawur Al-Quran. Kalau tidak kita akan sesat. Kita akan dikelirukan dengan macam-macam fahaman kepercayaan. Nanti ada lagi yang percaya bahawa pada malam Qadar ini akan turun roh-roh. Ini salah faham kepada makna Al-Quran itu. Memang disebut dalam surah Al-Qadar bahawa pada malam tersebut disebut A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli Ayat 4.
Pada malam qadar itu turun para malaikat dan roh. Inilah yang mengelirukan sebab kita tak faham apa makna roh. Roh di dalam ayat ini khusus merujuk kepada malaikat Jibril alaihissalam. Roh ini adalah malaikat Jibril, bukan roh orang mati. Jadi ini versi yang tidak jelas, ya. Tidak kuat dalil-dalilnya. Jadi sebab itu kita kena perbetulkan. Sebab ini melibatkan kefahaman kepada ayat-ayat Al-Quran. Memang jelas Allah sebut turunnya malaikat dan roh. Tetapi yang turun itu bukan roh manusia. Tetapi Jibril alaihissalam. Kenapa? Jibril alaihissalam adalah malaikat yang dulunya menurunkan Al-Quran kepada Nabi SAW. Maka setiap tahun Allah takdirkan di malam qadar ini, Jibril alaihissalam dan para malaikat yang lain turun memakmurkan bumi ini, penuh bumi ini. Dan mereka melaksanakan segala perintah daripada Allah. Itulah maksudnya. Sebagian ulama mengatakan mereka mengaturkan takdir-takdir untuk tahun yang akan datang. Itu sebagai mufassir menyebutnya. Dan kalau kita nak faham juga dari sudut lain, Lailatul Qadar itu sendiri adalah qadar itu juga merujuk kepada Al-Quran. Sebab itu disebut di dalam surah Ad-Dukhan. Surah Ad-Dukhan, surah 44. Ya, disebut tentang malam qadar juga. Ini di antara surah yang ada menyebut tentang malam qadar. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. Wal kitabil mubin. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Inna kunna munzirin. Fiha yufraqu kullu amrin hakim. Amran min indina inna kunna mursilin. Hamim. Demi Alkitab, iaitu Al-Quran yang menjelaskan kebenaran. Sesungguhnya kami menurunkannya pada malam yang penuh keberkatan. Itulah malam qadar itu. Inna kunna munzirin. Sesungguhnya kami sentiasa memberi peringatan dan amaran kepada hamba-hamba kami. Fiha yufraqu kullu amrin hakim. Kami menurunkan Al-Quran pada malam tersebut. Kerana pada malam yang berkat itu dijelaskan pada malaikat tiap-tiap perkara yang mengandungi hikmah serta tetap berlaku. Itulah yang dikaitkan dengan takdir tadi. Jadi salah satu takdir yang besar yang kita kena faham ialah Al-Quran itu sendiri. Ini isu yang jarang kita kupas. Padahal Al-Quran itu disebut sebagai takdir-takdir Allah. Yang itu disebut di dalam sebuah hadis yang diriwayat dari Ubadah bin Samit. Ya, hadis Sahih Tirmizi. Dia menjelaskan ketika mana Nabi SAW menyebut bahawa Al-Qalam itu adalah makhluk terawal yang dicipta oleh Allah. Lalu Allah panggil Al-Qalam, Allah perintah, tulislah. Jadi Al-Qalam tak faham, tak tahu apa yang nak tulis. Maka dia bertanya kepada Allah, Ya Rab, apakah yang hendak aku tulis? Maka Allah perintahkan supaya tulislah takdirku hingga ke hari kiamat. Itulah Al-Quran, tuan-tuan perempuan. Itu sebab nak dipahamkan tu ada kaitan yang tersirat di dalam lafaz Al-Qadar itu. Jadi takdir-takdir yang paling besar itu semua ada di dalam Al-Quran. Dan Al-Quran itu umumnya mengandungi takdir-takdir, ketetapan-ketetapan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu kena kupas, kena tadabbur secara mendalam baru kita akan melihat di mana yang disebutkan sebagai takdir-takdir Allah di dalam Al-Quran. Jadi itulah sebabnya di dalam surah Ad-Dukhan ini disebut bahawa apa yang diturunkan pada malam itu
ya, termasuklah dengan malaikat yang turun sebagainya itu adalah atas urusan yang sangat besar. Itu yang disebut kullu amrin hakim. Urusan-urusan yang penuh dengan hikmah, kebijaksanaan. Maknanya Al-Quran itu, kalau kita merujuk kepada ayat 2 surah Yasin, memang disebut wal Quranil Hakim, bahwa Al-Quran itu penuh dengan hikmah. Itu salah satu yang kita dapat kaitkan dengan Lailatul Qadar ini. Jadi malaikat turun setiap tahun sehinggalah ke hari kiamat sebagai cara yang Allah takdirkan untuk mengagungkan Al-Quran. Maka kita sebagai orang-orang yang diberi Al-Quran, orang-orang yang membaca Al-Quran, berqiraah, bertilawah, maka yang ini kita kena faham sungguh-sungguh. Keagungan Lailatul Qadar itu ialah pada Al-Quran. Bukan pada kepercayaan karut yang saya sebutkan tadi. Keagungan Al-Quran itulah maka Jibril turun. Malaikat-malaikat semua turun ke bumi untuk melaksanakan segala urusan. Malaikat kita tahulah semua masing-masing ada urusannya. Ada yang mengaturkan rezeki, ada yang menentukan apa yang akan terjadi, menguruskan seluruh alam ini. Fenomena alam ini semuanya dilaksanakan oleh para malaikat Allah. Jadi mereka turun untuk memuliakan Al-Quran. Itu yang kita kena faham dengan benar. Ya. Jadi tuan-tuan dan puan, sekadar itu dulu kuliah kita. InsyaAllah kita bertemu lagi pada esok hari. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.